bersama dengan artis baru yang meningkat naik, iaitu Armada. Tunjuk muka sikit. Hari ni dah buat filem apa ni? Ha, tak ni? Lemon trend. Lemon guys. Jadi kalau gym, gym pada lemon. Lagu slow. Ha, jadi apa? Jadi watak adik lemon. Like. Topi jin tapi. Ha, jadi jin apa ni? Macam nak berlaku ada payment ni. Ami. Ami. Ha, jadi jin apa Ami? Apa? Jin rempik lah. Jin rempik. Ni. Ni apa jenis ni? Tok. Ni buka lagi. Oi, jin oi, jin kaya. Tak nak hibur kau orang ni. Tu dia buka. Ni Joker. Ni Joker apa ni? Tu Joker. Joker ni. Macam lah Armada. Senyum. Ha ha.